الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره وعليكم ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah pada hari ini kita dapat sekali lagi bersama-sama untuk kita berbicara dan menyambung semula kuliah hadis 40 kita. Jadi tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati Allah sekalian, Um, InsyaAllah hari ini kita akan bermula hadis yang ke-19 Kalau tak silap saya Hadis nombor 19 ya. Baik Kata Al-Imamun Nawawi Rahimahullah An-Abil Abbas Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu maqal Kuntu khalfan Nabi sallallahu alaihi wasallam yawman Faqala يا غلام إني أعلمك كلمات احفظ الله يحفظك احفظ الله تجده تجاهك إذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك رفعت الأقلام وجفت السحف رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح وفي رواية غير الترمذي احفظ الله تجده أمامك تعرف إلى الله في الرخاء في الرخاء يعرفك في الشدة واعلم ان ما اخطاك لم يكن ليصيبك وما اصابك لم لم يكن ليخطئك واعلم ان النصر مع الصبر وان الفرج مع الكرب وان مع اليسر وان مع العسر يسرا. حديثنا كتب الامام النووي رحمه الله دا ابو العباس عبد الله بن عباس Abdullah Ibn Abbas ataupun setengah orang gelarkan dia dengan gelaran Ibn Abbas. Ha, nama sebenarnya dia Abdullah Ibn Abbas. Anak kepada Al-Abbas bin Abdul Muttalib. Maksudnya ayah dia, Abbas bin Abdul Muttalib ni adalah ha, bapa sedara kepada Nabi SAW. Manakala Ibn Abbas ni kira macam sepupu lah. Sepupu kepada Nabi SAW yang mana dia ni ya merupakan uh, di antara sahabat yang digelar sebagai fuqaha ussahabah sahabat yang pandai yang menjadi pakar rujuk di zaman dia oleh umat pada ketika itu yang mana kerana ibnu Abbas ni merupakan orang yang pakar dalam agama dan uh, banyak memberikan fatwa-fatwa kepada masyarakat ya maka ibnu Abbas ni tuan-tuan dan perempuan dan rahmati Allah sekalian kisah dia dalam kisah kesungguhan dia dalam menuntut ilmu ni sangat tinggi. Ibnu Abbas ni walaupun dia sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam tetapi setelah Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat dia baru sekitar dalam 15 tahun begitu. Maksudnya muda lagi. Ha, kerana dia dikatakan oleh para ulama hadis, ahli ilmu dalam hadis mengatakan dia lahir 3 tahun sebelum hijrah. Ha, 3 tahun sebelum hijrah Maka bila Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat dia sekitar 3 14 ke 15 tahun. Maksudnya Ibnu Abbas ni merupakan sahabat yang muda dan dia tahu bahawa sebenarnya dia sahabat yang muda bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak lama. Maka setelah Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat, dia berkata kepada seorang sahabat dia daripada kalangan orang Ansar. Dia kata lama tuwfiyan Nabi sallallahu alaihi wasallam qultu li rajulin minal ansar halumma fal nas'al ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa innahum ya, fa innahum yawma idhin kathir atau kama qal yang bermaksud apabila nabi sallallahu alaihi wasallam telah wafat aku berkata kepada salah seorang lelaki daripada kalangan ansar halumma marilah kita bertanya sahabat-sahabat nabi sallallahu alaihi wasallam kerana mereka pada ketika ini masih ramai. Maksudnya sebelum mereka meninggal dunia, seperti Nabi, Nabi dah wafat, tak ada dah kita boleh belajar secara langsung dengan Nabi hadis-hadis ni. So kita kena tanya sahabat. Kerana sahabat belajar hadis direct daripada Nabi. Oleh kerana Nabi sekarang dah wafat, kita pergi kena pergi tanya sahabat-sahabat Nabi yang masih hidup. Maka sebelum mereka wafat, sebelum mereka ini meninggal dunia, kita kena belajar sungguh. Jadi kesungguhan Ibnu Abbas ni sangat tinggi. Sehingga kan ada satu riwayat yang bercerita bahawa Sani Ibn Abbas ni sanggup untuk mengikuti mana-mana sahabat yang dia rasa mempunyai banyak hadis yang boleh diambil dan dia dengar. Tapi dia tak nak berhentikan orang tu di tengah-tengah jalan kerana dia kata dia bimbang, mengganggu. Jadi dia follow je sahabat tu sampai lah sahabat tu mungkin akan menoleh dan akan perasan dia. Cuma ada satu ketika, ada satu ketika, ada satu kisah dalam riwayat disebut Uh, di mana Syiatiyah Salim juga menyebut riwayat ni, di mana um, Ibn Abbas ni satu hari dia follow lah seorang sahabat ni, Ibn Abbas ni follow seorang sahabat, dia tak nak berhentikan sahabat tu, kerana dia tak nak ganggu so dia, ikut, dia mengharapkan agar sahabat yang diikut tu menoleh ke belakang dan melihat dia dan bertanya dia apa hajat dia tapi sampai kesudah sahabat tu tak paling ke belakang dan dia masuk ke dalam rumah dia jadi Ibn Abbas ni pun Ha? oleh kerana dah masuk sahabat tu dah masuk dalam rumah dia duduk depan pintu tu bila duduk depan pintu tu tuan-tuan kenapa -tuan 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 -tuan, dia menunggu sahabat tu keluar untuk nampak dia dia menunggu daripada daripada mula sahabat tu masuk sampailah sahabat tu keluar balik sehingga Ibnu Abbas ni tertidur depan pintu sahabat yang dia tunggu tu sehingga kan apabila sahabat tu keluar baru dia ternampak dan Ibnu Abbas belajar hadis daripada sahabat tu begitulah kesungguhan ha? seorang sahabat yang bernama Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhumah. Dia dan ayahnya adalah sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun dia ni memang adalah nabi, doa khas untuk dia Allahumma faqih fid-din wa 'allimhu ta'wil. Ya Allah berikanlah dia ni kepandaian dalam agama. Berikanlah dia ni ilmu tentang takwilan al-Quran yang tafsiran al-Quran, tetapi kesungguhan itu telah menunjukkan kepada kita bahawasanya doa perlulah diiringin dengan usaha. Doa Nabi SAW tu sahih, makbul. Tapi dia berusaha supaya dia mendapat ilmu yang ilmu yang banyak daripada daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka sebab itu Allah Subhanahu wa taala ni dia suruh dan arahkan kita untuk berilmu dan membaca. Allah taala berikan kita deria supaya kita membaca dan berilmu. Ha, kerana ilmu ni tidak boleh didatangi hanya semata-mata dengan mimpi, ilmu ni tidak boleh dida, di, di dicapai banyak hanyalah semata-mata dengan menung seorang-seorang ya ilham tu mungkin datang tetapi ilmu yang banyak biasanya datang melalui jalan yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala iaitu dengan menuntut ilmu dengan membaca dan dengan mendengar pengajian ya jadi sebab tu saya kata saya ucapkan syabaslah pada tuan-tuan dan puan-puan yang mana waktu PKP ni kita berjaya melakukan kelas minggu sekali ni kira Uh, sepenuhnya lah. Uh, saya tak saya tak, tak ingat saya ada cuti ke tak ada. Tapi sepanjang Sabtu saya ingat kebanyakan Sabtu kita terisi lah uh, dengan uh, kuliah hadis 40 ni. Dan kita pun hampir separuh daripada kitab ni kita dah baca. Ya? Jadi hadis nombor 19 ni riwayat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu radiyallahu anhuma dia mengatakan kuntu khalfan nabi sallallahu alaihi wasallam ya aku ni Berada di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam satu ketika. Ya. satu ketika kata Ibnu Abbas aku ni duduk belakang Nabi. Cuma dalam hadis ni tak jelas. Duduk belakang Nabi ni duduk betul-betul satu kenderaan dengan Nabi ke satu tunggangan dengan Nabi ke ataupun tunggangan lain. Tidak disebutkan secara detail. Tetapi tidaklah mengejutkan kalau Ibnu Abbas ni duduk di belakang Nabi satu tunggangan kerana nabi sallallahu alaihi wasallam ni merupakan di antara apa pemimpin yang tawaduk merupakan seorang nabi yang tidak meninggikan dirinya ha nabi sallallahu alaihi wasallam ialah seorang hamba yang tawaduk kepada Allah Subhanahu wa taala dan nabi tidak sombong maka sebab itu tak heranlah kalau ibnu abbas ni naik di belakang nabi satu tunggangan yang sama ada juga yang mengatakan tunggangan yang berbeza. Tidak ada masalah. Tetapi kalau tunggangan yang sama, Ibnu Abbas naik ke belakang, Nabi sallallahu alaihi wasallam pada ketika itu ni menunjukkan tawaduk Nabi lah yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam ni tidak memerlukan kenderaan ataupun tunggangan yang berbeza daripada orang lain. Sehingga kan budak muda pun boleh duduk belakang dia. Menunjukkan rapatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan rakyatnya. Maka Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Ibnu Abbas dia kata ya gulam wahai anak muda gulam ni maksud anak muda wahai anak muda inni uallimuka kalimat sesungguhnya aku ingin mengajarkan kepada kamu kalimat sesungguhnya aku boleh mengajarkan kepada kamu beberapa patah kata ini para ulama menyebut nah di antaranya pengarang kitab ta'liqat ta tarbawiyah dia Syekh Unqail Salim ya, dia mengatakan dalam hadis ini terdapat beberapa faedah yang boleh kita ambil pertama sekali lafaz ni lah yang mana lafaz ni kalau kita perhati sungguh-sungguh Nabi sallallahu alaihi wasallam memang nak mengajarkan kepada Ibnu Abbas ya memang nak mengajar Ibnu Abbas tentang perkara yang penting dalam kehidupan ni tambahan pula Ibnu Abbas ni orang muda jadi Nabi nak mengajar orang muda, Nabi mulakan pengajian dia ataupun pengajaran dia, Nabi mulakan pengajaran dia itu dengan berlembut dan juga berkata yang baik dan mem mem memanggil anak muda dengan panggilan yang baik. Ini memang sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang ni memang akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi tidak memanggil orang dengan panggilan yang biadap. Nabi tidak memanggil orang dengan dengan panggilan yang buruk. Sebaliknya Nabi sallallahu alaihi wasallam mengiktiraf kedudukan seorang insan dan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengiktiraf walaupun seseorang itu hanyalah anak muda ataupun budak kecil. Nabi menyantuni semua. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam ni bukanlah nabi yang hanya diutuskan kepada bangsawan. Nabi ni bukan hanya diutuskan kepada orang dewasa. Nabi ni adalah nabi kepada semua manusia. Ha, Nabi yang diutuskan oleh Allah kepada manusia Jadi kalau kita pun sama Ada waktu kita nak nasihat orang Nak nasihat orang muda, nak ajar orang muda Mungkin kita boleh tengok Macam mana cara Nabi SAW Mengajar orang muda Kerana orang muda ni kadang-kadang dia ada sifat Orang kata apa? Ha, sifat melenting sikit, sifat panah sikit kan? Jadi Nabi SAW Bila nak mengajar orang muda ni ada metode dia ada waktu Nabi pegang bahu seperti mana riwayat Ibn Umar yang telah kita baca dulu yang mana Ibn, Ibn Nabi SAW bila nak tegur Ibn Umar nak, nak bukan nak tegur lah nak ajar Ibn Umar tentang satu benda kehidupan dunia ni dengan lafaz kun fi dunya ka'annaka gharib aw abiru sabil ha? aw abira sabil ka'annaka gharibun aw abiru sabil hiduplah kamu dalam dunia seperti mana kamu ni uh, gharib seperti mana kamu orang asing ataupun kamu ni apa orang yang melintas orang yang berhenti sekejap orang yang transit sedangkan perjalanan dia jauh lagi sebelum nabi nak ajar benda ni kepada Ibn umar yang juga muda nabi menyentuh bahu dia sehingga Ibn umar ingat nabi sentuh bahu aku sebab tu kadang-kadang sentuhan ni walaupun kita rasa sentuhan tu bukanlah satu sentuhan yang besar sangat bagi kita kan tapi dia memberikan kesan yang besar kepada orang yang disentuh Uh, tapi nak sentuh ni kena tengok lah. Uh, janganlah pula pergi sentuh orang yang bukan mahram. Laki perempuan yang bukan mahram ni janganlah. Tapi saya nak beritahu pengalaman saya tuan-tuan dan perempuan. Pengalaman saya lah. Sebelum PKP ni, uh, ini apa? Uh, kawan saya, ada beberapa, uh, tiga orang sahabat saya, nama Tris, ada ke dalam ni Tris? Mungkin tak ada kot. Apa ni, Remy dan juga Kak Suraya. Eh? Dia, uh, mereka ni ada anjurkanlah program saya dengan um saya berceramah dengan pelajar-pelajar Tunas Bakti. pelajar-pelajar uh, Tunas Bakti ni sekolah dia sekolah ni sekolah untuk pelajar-pelajar yang ada uh, rekod juvana. Uh, sekolah sekolah ni menghimpunkan pelajar remaja-remaja yang ada masalah. Masalah akhlak dan terlibat dalam sebahagian mereka saya tak pasti rasanya semua. Mereka ni terlibat dalam isu-isu jenayah, ada yang dadah, ada yang membunuh ada yang mencederakan ada yang mencuri jadi banyak masalah daripada ni jadi saya dijemput oleh tiga orang sahabat saya ni untuk pergi ke sana jadi saya pun mengajarlah ada beberapa siri lah saya mengajar di sana sampai kan pelajar-pelajar ni uh, bila saya tak datang je satu minggu tu saya macam tak boleh datang So, dia tanya dekat, dekat cikgu ni cikgu ustaz pakai cuma tu tak datang kan? dia orang tak nak tak ingat nama saya kan dia pun tak ingat nama saya so dia kata ustaz cuma tu tak datang kan jadi saya pun mengajar. Bila saya mengajar dia pun ni, so sampai kepada satu ketika, sampai kepada satu ketika, mengajar bak salat. Ha, mengajar bak salat. Jadi bila ajar bak salat ni tuan-tuan dan perempuan, so saya kena tunjuk gerakan, bila saya nak kena tunjuk gerakan-gerakan salat ni, saya ada di kalangan mereka ni, yang memang betul-betul asas. Saya suruh dia orang ambil uduk mula-mula, saya nak tahu. Yalah kita bila mengajar, kita kena tahu juga basic ilmu asas yang mereka ada sebelum daripada mereka belajar. Apa yang kita nak ajar? Katalah kalau dia orang memang dah tahu cara ambil wuduk yang betul, tak payahlah kita fokus sangat tentang wuduk ni maksud rukun apa. Mungkin lebih pada sunat dia kita tak fokus kerana mereka dah tahu rukun wuduk. So saya minta dia orang ambil wuduk dulu. Saya minta semua turun. Ya. Yeah? Ha, semua turun, saya nak tengok. Saya pilih secara rawak. Okey, awak tolong ambil wuduk, tunjuk pada kawan-kawan. So bila saya tengok dia orang ambil wuduk ni, ada yang ambil uduk bagus, ada yang ambil uduk pun tak tahu. Padahal mereka ni dah belasan tahun dah umur, ada yang basuh kaki dulu, lepas tu basuh tangan, lepas tu uh, sapu kepala, baru bau semuka. Saya kata, ini ke ambil uduk? Ini ke cara awak ambil uduk? Dia kata, iyalah, inilah cara saya ambil uduk. Ha, jadi maksudnya, kadang-kadang kita bahas tentang isu tinggi-tinggi, tapi ada di kalangan umat kita ni yang uduk pun masih masih tak tahu lagi. Iaitu kawan-kawan kita yang berada di dalam sekolah Tunas Bakti ni. So sebab tu saya melazimkan diri saya untuk pergi. Ha, untuk pergi tengok keadaan masyarakat kita, tengok keadaan orang-orang ha, yang bermasalah. Mungkin mereka menjadi bermasalah ni kerana mereka tersilap langkah, mungkin kerana pengaruh kawan-kawan, mungkin juga kerana tekanan rumah ha, tak cukup bilik dan sebagainya akhirnya bercampur dengan kawan-kawan yang kurang baik. Saya belazimkan diri saya pergi, setiap bulan sekali pergi. Jadi bila pergi tu, tuan-tuan dan puan ada sekali tu bila saya ajar ada orang solat. Setelah ambil uduk, ajar uduk, lepas tu ajar solat. Bila ajar solat, saya pegang. Saya pegang badan dia orang saya pegang, saya peluk, nak tunjuk kepada dia orang ni, Ah, ha, ni cara salat yang betul. So, bila nak rapatkan saf, saya pegang bahu dia orang, saya rapatkan dengan saya. Ha, lepas tu saya pegang tangan dia orang cara nak bertakbir macam mana. So, lepas daripada saya sentuh dia orang ni, ya. Waktu lepas daripada kuliah tu biasanya ada jamuan lah. Kan? Biasanya ada jamuan. Jadi lepas jamuan tu cikgu bagi tahu. Cikgu dia bagi tahu. Dia kata ustaz terima kasih banyak ustaz. Saya kata terima kasih apa cikgu? Terima kasih banyak kerana sudi sentuh pelajar saya. Saya macam terkejut lah kan. Saya kata macam eh, eh no problem lah cikgu. Memang ajar salat ni memang kena macam ni. Memang kena ada sentuhan sikit. Terutama kalau remaja lah kan. Supaya dia orang rasa kita dekat dengan dia orang. Bukan kita datang untuk brainwash dia orang. Tetapi kita datang kerana kita sayang. Kita nak pimpin dia orang. Kita nak ubah dia orang. So memang macam ni saya ajar salat. Dia kata terima kasih banyak lah ustaz kerana sanggup untuk sentuh anak murid saya. Bukan semua orang sanggup. Saya kata, Hah? bukan semua orang sanggup. Maksudnya apa? Dia kata, bukan semua orang sanggup. Ramai yang datang ceramah sini tapi tak mau sentuh. Iyalah, Ustaz, budak-budak sini, budak-budak Juvan lah Ustaz. Kadang-kadang ada yang dia orang fikir mungkin ada AIDS ke apa ke. Ah, saya dah mula menung. Ha? Ada AIDS ke? Dia kata, tak adalah Ustaz. Kalau ada AIDS dah tentu tak duduk sini. Tapi, stigma, mindseting orang yang datang ke sini, dia akan fikir macam tu. Tak nak sentuh. Takut nak sentuh sebab takut HIV ke. Takut ada kuman apa-apa kan? Tapi saya kata tak, tak, tak ada masalah. Kalau ada HIV, beritahu saya lah. Saya tak sentuh lah. Uh, ha, kalau kita tak tahu macam mana cara nak buat. Tapi kalau mereka sehat, apa salah kita sentuh mereka? Kerana mereka juga adalah manusia. Mereka juga adalah manusia. Maka saya kata, sebenarnya Ustaz, kadang-kadang sentuhan yang sedikit-sedikit ni, sentuhan bahu apa semua, tak perlu keluar duit pun. Tetapi dia memberikan satu satu kesan yang besar nak menunjukkan kepada orang yang kita nak berikan nasihat itu kita ni merapat dengan mereka dan kita sayang kepada mereka. Maka sebab itu Nabi SAW telah menunjukkan cara ni. Sentuh. Kadang-kadang Nabi panggil dengan panggilan yang baik. Ya gulam, sammillah, wahai anak muda. Bacalah bismillah. Wa kul biyaminik, makanlah dengan tangan kanan kamu. Wa kul mimma yalik, makanlah dengan apa yang dekat dengan kamu dulu. Begitu juga dalam hadis yang lain, Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan kalau seseorang itu sayang kepada saudaranya sebutkanlah kepada dia dia sayang kepada saudaranya dalam hadis riwayat Abu Daud ya yang mana sedulu saya dah baca hadis ni kenapa nabi sebut macam tu kerana kita perlukan konsep ini kita perlukan method ini bila kita nak menasihati orang muda katalah saya nak nasihat orang muda saya nak nasihat kawan saya umpamanya sebelum saya nak tegur dia takut-takut nanti dia kecil hati pula Kan orang Melayu kan suka sentap, kan? Jadi bila sentap, takut si sentap, kita sebutlah. Saya sebenarnya sayang kat awak. Saya sebenarnya sayang awak sebagai sahabat, sayang awak sebagai kawan. Sebagai kawan kita kena tunjuk benda yang baik kepada kawan yang lain. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menunjukkan kepada kita cara-cara yang terbaik dalam memberikan nasihat kepada orang, terutamanya orang muda. Maka dalam hadis ini Nabi panggil Ibnu Abbas dengan gelaran yang baik. Nabi kata ya gulam, wahai anak muda inni u'allimuka kalimat sesungguhnya aku nak ajarkan kamu nak beritahu kepada kamu beberapa patah perkataan so nak bagi tahu ni satu benda yang yang uh, kita panggil mainan psikologi juga orang pendidikan macam saya lah universiti pendidikan so saya pensyarah universiti pendidikan jadi banyak jugalah saya pergi kursus pendidikan ni bila kita nak uh, mengajar orang tentang sesuatu kita jangan kata benda ni susah dia kadang-kadang ada juga kecenderungan ustaz-ustaz ni dia macam nak me, nak mengatakan ilmu agama ni eksklusif untuk dia saja dan geng-geng -gen dia saja. Memang ada ilmu agama ni saya tak nafikan ada benda yang memang eksklusif. Orang awam tak boleh nak tahu ataupun orang awam susah nak hadam. Tetapi kita usahlah untuk bagi dia orang faham tak faham pun tak apa tapi faham basic faham the process kan. Tapi ada sebahagian kadang-kadang dia suka jadikan ilmu agama ni eksklusif. saya saya tak setuju dengan cara tu. Selagi mana mampu dan kita tahu dia ada usaha nak faham, kita bagi faham lah. Kan? Kita bagi faham. Jadi di antara cara psikologi kita nak bagi orang faham, mula-mula jangan kata benda ni susah. Tuan-tuan, benda ni susah jangan. Kerana bila kita sebut benda tu saja, dia akan potong usaha dia, dia akan putuskan usaha dia untuk faham. Ha? sepatutnya guru bila anak murid tanya benda ni bila anak murid tanya ataupun nak mengajar benda ni kita akan sebut benda ni ringkas saja benda ni simple saja benda ni mungkin uh, ha, keliru sikit saja insyaallah boleh faham jadi kalau guru cakap macam tu insyaallah kalau guru cakap macam tu anak murid kata oh benda ni senang aja okey cikgu ah ha, Tur terangkan kepada saya so nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis saya tengok dalam hadis hadis 40 ni pun terlalu banyak Ha, method-method pengajaran yang kita boleh ambil Metod-metod PDP, pembelajaran dan pengajaran yang boleh diaplikasikan oleh guru-guru. Mungkin ada yang dengar kuliah saya ini, 126 hari ini, Masya Allah ramai. Yang, yang mendengar kuliah saya ini mungkin boleh praktikkan waktu mereka mengajar anak murid. Anak murid mereka. Ha. Jadi, tuan-tuan dan perempuan yang rahmati Allah sekalian. So, Nabi SAW memain, memainkan psikologi, ya Ibn Abbas. Dia kata, aku nak mengajarkan. Saya nak mengajarkan kepada kamu beberapa kalimat. Beberapa perkataan, ya. Baik. Sejak tuan Aku nak aku nak mengajarkan kepada kamu beberapa kalimat. Aku nak mengajarkan kepada kamu beberapa perkataan. Yang mana otomatik dia akan kata oh beberapa perkataan yang nak ajar. So dia bersedia untuk dengar. Dia tak kata aku akan mengajar kepada kamu benda yang paling susah sekali dalam dunia. So kalau benda paling susah dia pun takut. Dia pun kata aku ni kalau benda itulah susah, macam mana aku nak belajar? So, dalam hadis ni Nabi sallallahu alaihi wasallam menunjukkan kepada kita tentang cara bagaimana kita nak mengajar anak muda terutamanya kalau kita nak ajar anak kita ke sebut je benda ni senang saja benda ni insyaallah simple saja senang saja walaupun benda tu macam susah sikit tapi sebut je senang, senang je kalau susah pun tak susah sangatlah insyaallah orang lain orang lain boleh faham takkan awak tak boleh faham so nabi SAW menunjukkan metod pengajaran baik kemudian tuan-tuan dan puan-puan dan rahmati Allah sekalian bila Nabi kata ini u'allimuka kalimat, aku mengajar aku ingin mengajarkan kepada kamu beberapa perkataan. Ihfazillaha yahfazk. Apa ni maksudnya? Peliharalah Allah, maka Allah akan memelihara kamu. Ha. Peliharalah Allah, maka Allah akan pelihara kamu. Saya baca dulu nanti saya akan hurai apa maksud dia. Kemudian, peliharalah Allah, kamu akan dapati Allah berada di hadapan kamu. Apabila kamu meminta, mintalah kepada Allah. Apabila kamu minta pertolongan, mintalah pertolongan dengan Allah. Ketahuilah, sesungguhnya umat, jika mereka berhimpun untuk memberikan manfaat sesuatu kepada kamu, mereka sekali-kali tidak akan memberikan manfaat kepada kamu, melainkan dengan sesuatu yang Allah Ta'ala telah tentukan kepada kamu. Dan jika mereka ini berpakat, berhimpun untuk memberikan mudarat kepada kamu dengan sesuatu, mereka sekali-kali tidak akan memberikan mudarat kepada kamu melainkan dengan sesuatu yang Allah Ta'ala telah tulis ke atas kamu ya? baik rufi'atil aqlah maka pena telah terangkat wajafatis suhuf dan helayan-helayan juga telah kering ha? kemudian dalam hadis yang lain dalam riwayat selain daripada Tirmidhi Nabi SAW mengatakan peliharalah Allah kamu akan dapati ya? kamu akan dapati Allah akan berada di hadapan kamu ta'arraf ilallahi fir rakhah fir -rahaq. kamu kena mengenali Allah kamu kena teruskan ibadat kepada Allah dalam keadaan kamu senang ya'rifka ya fi shiddah maka Allah akan mengenali kamu sewaktu Allah akan bantu kamu sewaktu kesusahan wa'lam Wa anna ma akhta'ak lam yakun liusiba ketahuilah sesungguhnya sesuatu yang tidak kena pada kamu tidak akan sekali-kali akan menimpa kamu. Wa ma asabaka lam yakul li Sesuatu yang telah ditulis oleh Allah, ditakdirkan oleh Allah untuk menerima untuk apa ni menimpa kamu. Sesungguhnya dia sekali-kali tidak akan tersilap pergi menimpa orang lain. alam ketahuilah, annan nasra ma'as sabr. Sesungguhnya bantuan Allah itu akan bersama apabila akan bersama dengan kesabaran wa annal faraja ma'al karb sesungguhnya keluasan akan datang bersama dengan ke, kesusahan dan kesempitan wa anna ma'al usri yusra sesungguhnya bersama dengan kesusahan itu adanya kesenangan tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah ada beberapa perkara yang kita boleh ambil daripada hadis ni yang pertama sekali yang yang tadi saya sebut dah itu Nabi SAW alaihi wasallam kemudian Nabi SAW menggunakan perkataan yang baik mukadimah yang bagus Kemudian Nabi SAW juga menggunakan kaedah meringkaskan kalam untuk perkara yang besar. Perkara yang besar ni boleh diringkaskan. Jangan terlalu panjang kerana mungkin orang tak dapat nak tengok mana satu poin penting. So Nabi SAW nak mengajar akidah kepada Ibn Abbas. Nabi nak mengajar tentang kepercayaan kepada qadha dan qadar. Dan juga... Ramai pula orang mesej buat apa ni hari ni. Sekejap tuan-tuan eh? Okey. So Nabi SAW nak mengajar Ibnu Abbas tentang konsep qadak dan qadar. Konsep beriman kepada qadak dan qadar dan juga konsep um, uh, sentiasa menjaga hukum hakam yang Allah Ta'ala telah tentukan kepada kita. So Nabi menggunakan ayat yang ringkas, ayat yang pendek. Ya. Kemudian Hadis ni juga nak bagi tahu kepada kita tentang kepentingan mengajar orang-orang yang dewasa dan budak-budak. Walaupun budak-budak ni budak-budak, tetapi budak-budak juga harus dipasakkan dengan ilmu akidah yang benar. Kerana kalau akidah tidak beres bagi budak-budak, maka bila dah besar kita takut dia akan jadi tersimpang ataupun dia akan jadi menyeleweng. Hari ini kita kita tengoklah hari ini ya. Kebanyakan kita kadang-kadang bila sebahagian daripada masyarakat kita lah bila bible nak diterjemah dalam bahasa melayu apa semua ni ada juga yang takut. Saya tak nafikan ketakutan tu adalah disebabkan oleh kerana sayangnya mereka terhadap akidah Islam itu kita kita faham dan saya tak mempertikaikan sifat sayang tu. Cuma kenapa kita bimbang? Kenapa kita bimbang? Saya bukan nak sokong sangat terjemahan tak terjemahan tu. Kalau orang kata apa? Mereka tak baca versi bahasa Melayu pun mungkin mereka akan baca versi Indonesia mungkin kita-kita yang bukan Islam mungkin akan baca versi yang Indonesia. Tapi kenapa kita rasa takut? Kerana mungkin kita rasa macam anak kita akan keliru, budak kita akan keliru kalau baca tu mereka akan faham dan akhirnya mereka akan jadi ah uh, terkeluar daripada agama Islam. Kita takut ni kerana kita sendiri tidak membereskan akidah yang benar kepada anak-anak kita. Jadi bila akidah anak-anak kita belum beres, akidah anak-anak kita masih belum jelas. Maka sebab itu kita akan rasa takut. Kenapa kita rasa anak-anak kita tak tak beres dari soal akidah? Kerana mungkin kita tidak memberi faham kepada anak kita tentang akidah yang simple dan mudah. Akidah ni tuan-tuan dan perempuan, kita belajar untuk beriman. Akidah ni kita belajar untuk jadi mukmin. Akidah ni kita belajar untuk menjadi seorang yang baik kepada Allah dan seorang yang baik kepada manusia lain yang menjaga hukum hakam. Tapi hari ini, sebahagian daripada kita belajar akidah, kerjanya nak musuh dengan orang. Kerjanya nak label orang. Kerjanya nak kapirkan orang. Kerjanya nak bergaduh dengan orang. Ini masalah kita bila belajar akidah, dia tidak menimbulkan akhlak, tetapi menimbulkan perasaan bengis untuk hukum orang, untuk sesatkan orang dan untuk wahabikan orang. Ini masalah itu utama. Yang kedua, Akidah kita kadang-kadang bila kita belajar mengajar anak-anak, akidah kita ni akidah yang di yang disusun mengikut tidak mengikut keperluan semasa. Kadang-kadang akidah kita pengajaran dia terlalu klasik. Saya ingat lagi, uh, dulu ada seorang hamba Allah ni, dia bercerita dengan saya, dia kata dia ni mu'alaf. Baru masuk Islam, masa dia mu'alaf lah, maksudnya dia, dia, dia bukan lahir dalam keadaan Muslim, So dia keluarga dia pun keluarga yang bukan Muslim. So dia masuk Islam. Dapat hidayah masuk Islam. Bila dapat hidayah masuk Islam, di antara kelas-kelas awal yang dia kena hadiri adalah kelas akidah. Kelas akidah. So ustaz tu mengajar lah. Dia kata Allah wujud. Wujudnya Allah itu wujud yang wajib. Wujudnya Allah itu tidak didahului dengan tidak wujud. Wujudnya Allah tidak diakhiri dengan tidak wujud. Kewujudan Allah, tidak sama dengan kewujudan makhluk. Kewujudan makhluk tidak wajib wujud. Kewujudan makhluk hanyalah mungkin wujud. So dia ni, dah lah bukan Melayu kan? Dia bukan Melayu. Dia India. Bahasa Melayu dia pun mungkinlah ada batasan sikit nak faham. Lah kali bila ajar macam tu. <dahlah> dia pun angkat tangan. Dia kata, Ustaz, sekarang you cerita pada saya betul-betul itu Allah wujud ke tak wujud? Ustaz tu kata wujud. Ha, cerita wujud sudahlah. Sudah panjang-panjang dok -panjang kita wujud wujud dia kata. Saya pun tak faham. Bukan saya kata pengajaran ustaz tu salah, tetapi tidak sesuai untuk audiens. Kerana apa yang ustaz tu sebut, sebenarnya itu adalah akidah ataupun pengajaran akidah berdasarkan kepada cabaran ahli falsafah di zaman silam. Bila falsafah masuk, falsafah Yunani masuk semua ni, mereka nak membezakan kewujudan Allah dengan makhluk yang lain. So sebab tu mereka kata Allah wajib wujud, kita tak wajib wujud. Allah wujud tanpa tidak wujud, kita wujud kadang-kadang kita tak wujud. Maksudnya kita ni sebelum kita wujud, kita tak wujud. Selepas so, kita wujud ni pun kita akan jadi tak wujud bila kita mati. Allah tidak mati, Allah Taala tidak dilahirkan. Allah sentiasa wujud dan Allah wajib wujud. Jadi benda tu diperlukan bila belajar akidah, bila belajar falsafah, bila nak lawan falsafah okey belajar. Tapi orang baru masuk Islam Orang baru masuk Islam, orang yang tak kenal apa itu falsafah, dia pun bukannya buat falsafah apa, jual kari je kat kedai. Dia pun tak tahu tentang falsafah, so kita ajar akidah yang ringkas. Akidah Allah itu satu, wajib mengesahkan Allah dalam ibadah. Percaya Allah mentadbir segalanya, mencipta segalanya, memiliki segalanya, berkuasa ke atas segalanya. Kemudian apabila kamu nak ibadah, ibadah hanya pada Tuhan ini. Bila kamu nak tahu cara ibadah, ambil daripada Quran dan Sunnah. Itu so, simple. Sangat simple. So kalau kita mengajar, kadang-kadang anak-anak kita, contohnya kita mengajar anak kita akidah. Mas, uh, akidah yang terlalu bersifat falsafah, kadang-kadang dia pun tak faham. Apa benda yang belajar ni? Kan? Uh, jadi sebab itu kita kena tengok balik pengajian kita, anak-anak kita yang kecil-kecil ni tak akidah. Adakah mereka faham? Apa beza? Islam dengan agama lain. Supaya boleh mereka boleh membezakan. Dan banyak perkara-perkara akidah ni sebelum di diwajibkan untuk percaya, wajibkan dulu untuk faham. Supaya mereka faham dan mereka percaya dan mereka tenang. Inilah kefahaman saya. Ini benda yang saya faham. Bukan hanya menghafal tanpa memahami. Nah, jadi sebab itu tuan-tuan dan perempuan dan rahmati Allah sekalian. Nabi SAW ya, dalam meletakkan pengajian akidah, Nabi tidak membezakan, apa tidak menghadkan hanya kepada dewasa, kepada anak-anak pun. Kepada anak-anak pun Nabi SAW ajar. Kepada budak muda pun Nabi SAW ajar tentang konsep ibadah. Bahkan ini yang paling penting. Dan masalah kita juga yang kedua, bila kita rasa uh, mungkin anak-anak kita, kita rasa macam akan terkeliru ke apa ke, kerana kita banyak fokus kepada ibadah. Fokus ibadah ni bagus juga. Tapi jangan terlalu fokus sampai kita lupa kepada akidah yang lebih asas. Di mana akidah tu asas, ibadah ni hanya untuk menguatkan akidah. Jadi sebab itu, benda-benda ni kita kena tengok balik. Baik. Jadi, me, apa ni, menanam akidah yang benar kepada anak muda ni sangat penting. Yang ini dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam juga, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam juga mencari waktu yang lapang bila masa pun untuk mengajar benda yang bermanfaat. Ha jadi kadang-kadang ada juga orang kata kat kita kan, alah, aku nak belajar ni kena pergi apa duduk depan guru menadah, ha bersimpuh depan guru." Betul, itu salah satu cara mendapatkan ilmu. Tapi tak salah juga untuk kita mencari ilmu dengan cara ha, ah, duduk di depan on, ada ah, di depan laptop macam kita hari ini kan. Kalau kita nak berjumpa depan-depan kerajaan masih belum benarkan mungkin kan. Tak boleh lebih daripada 20 orang untuk satu perhimpunan. Jadi mungkin kita akan terhad kita punya pergerakan tapi kita gunakan metod yang ada untuk menyampaikan dan menyebarkan ilmu. Ada Facebook sebarkan ilmu di Facebook, ada Twitter sebarkan ilmu di Twitter, ada Instagram sebarkan ilmu di Instagram supaya orang-orang baik ini ilmu-ilmu yang bermanfaat ni tetap dibaca. Sebab tu saya kata tuan-tuan dan puan-puan, media sosial yang ada pada hari ini adalah tempat untuk kita menambah dosa dan tempat untuk menambah pahala. Kita pilih nak yang mana? Kalau menambah dosa kita buat benda yang tak elok jadi ikutan pada orang lain. Jadi ikutan kepada orang lain, maka kita akan menambah dosa. Kalau kita tulis benda yang baik, orang baca, kita tidur pun orang baca, maka kita tidur pun kita mendapat pahala. Kita pilih Ha, kita pilih. Jadi ilmu ni dalam agama ni, eh, dia bukan rigid. Ada waktu Nabi duduk bersama sahabat di masjid belajar, kuliah. Ada waktu Nabi berkhutbah di atas mimbar. Ada waktu Nabi sallallahu alaihi wasallam duduk di luar di depan masjid dengan sahabat-sahabat. Ada waktu perang Nabi bercerita pada sahabat-sahabat mengajar. Ada waktu tengah menunggang unta pun Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar sahabat. Ada benda-benda yang dia Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan dan rahmati Allah. Hadis ni membuktikan kepada kita tentang kepentingan untuk bersahabat dengan orang yang ada ilmu, terutamanya ilmu agama. Ha, sebab tu, kalau siapa-siapa ada kawan orang mengaji agama ni, ha, orang yang benar ilmu dia, orang yang ada kemampuan nak semak tentang hukum-hukum agama ni, bagi saya dia orang yang untung lah. Sebab apa? Sebab boleh tanya direct. Ha, sebab boleh tanya direct. Sebab tu, ha, kawan-kawan yang rapat dengan saya kan, kadang-kadang macam... Ha, mana Uncle Hamid ada lah ni tak ada kadang-kadang ada kawan-kawan Haji Hamid tu tanya saya sukum kan so yang mana saya sempat saya jawab yang mana saya tahu saya jawab tahu yang mana saya tak tahu saya akan bagi tahu saya tak tahu saya, tak, saya, tak tahu, saya semak balik tapi baguslah usaha tu kenapa kerana nak mengetahui hukum Allah dan Rasul dalam sesebuah keadaan dalam dalam sesuatu keadaan so bila bersama dengan orang-orang yang ada ilmu saya tak katalah saya ada ilmu tapi sikit-sikit boleh lah kan tapi saya kena semak juga kitab-kitab yang lain cuma saya pun bila dapat berkawan dengan orang yang ada ilmu saya bila kawan dengan orang hebat-hebat kan dalam umpamanya lah Allah bagi saya peluang untuk berada dalam majlis fatwa perlis majlis fatwa perlis ni tuan-tuan ada mufti perlis kemudian ada asatizah-asatizah yang hebat-hebat ada Datuk Dr. Johari Mat ada Datuk Dr. Radhi Osman kemudian ada Doktor Zaharuddin, kemudian ada Doktor Wifa, ramai ilmuwan-ilmuwan hebat-hebat ni yang mana bila saya duduk bersama mereka, mesyuarat dua hari pun, sehari setengah pun, saya akan rasa nikmat. Kenapa? Kerana mereka orang berilmu. Saya boleh belajar banyak benda. Jadi kita pun kena usahalah. Ada seorang sahabat saya juga, kadang-kadang saya selalu tanya hukum kat dia sebab dia pandai buat hukum. Kalau saya cari-cari tak jumpa, saya tanya dia kan Ustaz Fawwah Fazil umumnya. Saya saya Ustaz Kadir umumnya, Ustaz Abdul Kadir bin Sa'ishaq. Ah pegawai istimbat di Perlis. Saya tanya dia, bincang dengan dia. Kenapa? Kerana bersama dengan orang yang berilmu, selain daripada kita mendapat ilmu, kita juga mendapat akhlak mereka. Karena orang berilmu ni, orang yang ada ilmu, orang yang dekat dengan Allah, akhlak mereka jaga. So akhlak mereka kita dapat, ilmu mereka pun kita dapat. Sama seperti perumpamaan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis, Nabi kata perumpamaan al jalisu salih, masalul jalisu salih sesungguhnya perumpamaan rakan yang baik dan salih ah seperti mana akbaiil misk, seperti mana orang yang menjual kasturi. jika dia tak dapat pun pakai kasturi, paling tidak dia dapat bau. Duduk dengan orang baik, kalau tak dapat amal soleh paling tidak dapat ilmu. Paling tidak dapat nasihat. Ada orang, kita duduk dengan dia lima minit, dapat nasihat yang baik, dapat ilmu yang baik. Masya Allah, ini merupakan kelebihan Allah kepada kita kalau dia berikan kita kawan dan sahabat macam tu. Ada orang, masa lu jalis uh, su, Nabi kata perumpamaan, kawan-kawan yang jahat dan buruk, ialah seperti mana? Kana fi khilkir. Seperti mana orang yang uh, bekerja, uh, meniup api untuk bakar logam. Ha? Kalau tak kalau tak terbakar baju kita pun dia akan lekat bau asap. Ha? dia akan lekat bau asap kerana orang yang tak elok ni kalau dia dia tak menjadikan kita ni ha, uh, orang kata apa? Dia tak menjadikan kita ni jahat macam dia pun paling tidak kita akan terganggu dengan dengan dia ataupun tidak kita akan terkesan dengan akhlak dia. Maka sebab tu tuan-tuan dan puan-puan ya kalau bolehlah kita memperbanyakkan kawan-kawan kita yang soleh ni selain dapat dapat ilmu dapat juga akhlak selain daripada dapat akhlak dapat juga syafaat sebab itu uh, Hasan al-Basri mengatakan istakthiru minal asdiqai salihin fa lahum indallahi syafa'ah banyakkan berkawan dengan orang-orang yang soleh kerana mereka ini mempunyai syafaat di sisi Allah baik kemudian Ha, bila Nabi SAW seru dia, Ya gulam, wahai anak muda. Sebenarnya tuan-tuan, banyak faedah boleh ambil pada hadis ni. Eh? Banyak faedah boleh ambil hadis ni, saya pergi pelan-pelan. masa pun ada lagi. Jadi, bila Nabi kata, wahai anak muda, ini merupakan satu santunan Nabi kepada orang yang sesuai. Anak muda dia panggil anak muda. Kanak-kanak dia panggil kanak-kanak. Sesuai bahasa dengan kanak-kanak ada hadis Nabi kata Nabi bergurau dengan budak-budak Ya Aba Umair ma fa'alan nurair Wahai Abu Umair apakah burung yang kamu bela tu sedang lakukan So Nabi menyantuni semua orang Kalau orang tu orang besar VIP Nabi layan angin VIP Dalam hadis Nabi SAW Pernah menulis surat kepada Maharaja Rom Dan Nabi mengiktiraf dia tu adalah orang besar Rom Ila hirqal azimir Rom Kepada or Heraklius orang besar Rom jadi kalau dia tu VIP, layan dia cara VIP. layan dia ataupun berikan penghormatan kepada dia. Kerana Islam ni dia mementingkan cara penyampaian dan apa yang nak disampaikan. Kerana kalau benda yang nak disampaikan tu bagus, tetapi cara penyampaian tak bagus, orang tak akan dapat nampak keindahan apa yang nak disampaikan tu. Ha, kalau belum apa-apa lagi kita dah panggil dia, hey bangang. Eh, hey bodoh itu akan menjadi halangan untuk orang dengar kalam kita yang seterusnya. Tapi kalau kita mulakan perkataan yang baik, Tuan apa khabar? Saya, kalau dia Datuk Seri, panggil dia Datuk Seri. Kalau dia Tan Seri, panggil Tan Seri. Panggil Tan Seri. Kalau dia Datuk, panggil Datuk. Kalau dia Haji, panggil Haji. Tak ada masalah. Kerana itu semua adalah santunan. Kita nak menyampaikan sesuatu yang penting. Menyampaikan sesuatu yang yang bermakna sebab itu nabi kata ya gulam wahai anak muda kamu anak muda wahai anak muda seolah-olah kamu ni anak saya anak muda kamu anak saya yang muda so dia akan rasa dekat dengan nabi sallallahu alaihi wasallam bila nabi kata jaga Allah bukan maksud Allah perlu penjagaan kita Allah taala tak perlu kita Allah ghaniyun alil alamin Allah taala ni maha kaya Allah taala tak perlukan sesiapa kita yang memerlukan Allah tetapi bila nabi kata ihfazillah kamu jagalah Allah Maksudnya kamu jagalah hukum-hakam Allah. Kamu jaga batasan-batasan yang Allah Taala letakkan, kamu jangan melampaui batas. Yang mana maksud bila Allah, bila Allah bila Nabi kata jaga Allah Allah akan jaga kamu. Para ulama, ahli ilmu mengatakan bila Allah akan jaga kamu ni ada dua makna. Yang pertama, Allah Taala akan jaga akidah dan agama kamu kalau kamu jaga agama Allah. Waktu kamu waktu kamu senang waktu kebiasa, waktu biasa kamu tidak ada cabaran apa-apa kamu menjaga ha? aa, kita panggil hududullah kamu menjaga batasan Allah kamu laksanakan kata apa ni perintah Allah apa yang Allah Taala mahu dan kamu uh, larang aa, kamu larang diri kamu daripada benda, buat benda yang Allah Taala murka bila kamu berada dalam keadaan tu waktu kamu senang bila kamu susah nanti Allah Taala akan jaga kamu Allah Ta'ala akan jaga akidah kamu. Allah Ta'ala akan jaga akhlak kamu bila kamu berhadapan dengan musuh. Jaga agama kamu. Sebab tu kalau kita ni jaga hukum hakam Allah, jaga benda yang Allah Ta'ala suruh buat, kita buat, kita tinggalkan benda yang Allah Ta'ala larang dalam keadaan sukar, tidak terlintah pun dalam jiwa kita untuk menjadi murtad. Tidak terlintah di hati kita untuk maki hamun Tuhan dan takdir. Kerana kita telah terbiasa melazimkan diri dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Ya. Itu yang maksud yang pertama. Maksud yang kedua, ya. Ini yang ya. Eh? Ada orang onkan mikrofon. Ya. Juga telinga saya. <laughs> Sebab telinga saya apa dekat sangat speaker kat telinga saya. Okey. Maka dalam inilah makna yang pertama yang disebutkan oleh ahli ilmu yang mana bila kita jaga ibadat Allah taala akan jaga agama kita maka sebab itu dalam satu hadis kan nabi uh, nabi sallallahu alaihi wasallam meriwayatkan daripada Allah Subhanahu Wa taala Allah taala kata dalam hadis tu uh, ma taqarraba 'abdi bi shay'in ahabba ilaihi mim ma aftaratu alaihi wa inna 'abdi la yazalu yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbuhu fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtushu biha wa rijlahu allati yamshi biha Allah Taala kata dalam hadis ni Allah Taala sebut dalam sebuah hadis kursi yang sahih Allah Taala kata tidak ada seseorang hamba yang ingin mendekatkan diri kepadaku yang aku lebih suka melainkan dia menghampirkan diri dengan perkara yang aku wajib atas diri dia. So benda ibadat yang Tuhan paling suka ni benda wajib. So buat benda wajib dulu. Kemudian wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Jadi kalau semua benda yang wajib dia dah buat, ada hamba yang sentiasa uh, mendekatkan diri kepadaku dengan melakukan perkara-perkara yang sunat. Sehinggalah aku cinta pada dia. Fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi. Dan apabila aku cinta pada dia, Aku menjadi telinga yang dia mendengar dengannya, aku menjadi mata dia yang dia melihat dengan dia, aku menjadi tangan yang dia memegang dengannya dan aku menjadi kaki yang dia berjalan dengannya. Bukan maksud Tuhan dia telah bersatu dengan Tuhan tak. Maksud Tuhan mengawal mata dia, tangan dia, telinga dia, kaki dia Tuhan kawal. Tuhan mengawal segala anggota dia. Bukan maksudnya dia telah bersatu dengan Tuhan, tetapi apa saja tindakan yang dia lakukan dilakukan dengan dia faham Allah Azza wa Jalla sentiasa melihat dia. So ini maksud Allah Ta'ala akan jaga kamu. Bila kamu jaga hukum hakam Allah, Allah jaga kamu. Allah jaga agama kamu, Allah jaga akidah kamu. Daripada terpesong, daripada melakukan perkara-perkara yang dilarang oleh agama. Itu yang pertama. Ya? Yang kedua, Allah menjaga kamu daripada neraka. Maksudnya bila kamu jaga hukum hakam Allah, maka Allah ya, Allah akan memelihara kamu daripada neraka, dan kita orang-orang beriman sangat memerlukan kepada pemeliharaan Allah. Maka sebab itu kita kadang-kadang kita dengar kan doa-doa, semoga Allah pelihara dia, semoga Allah pelihara dia, kerana kita memang tak sanggup Allah Taala menyerahkan urusan kita kepada diri kita sendiri, walaupun hanya satu satu kelipan mata. Walau uh, kita panggil apa? Uh, Ya Hayu Ya Qayyum bi rahmatika Kemudian dalam doa tadi disebut wala takilni ila nafsi tarfatain. Wala wahai Tuhan, kamu janganlah serahkan diriku. Janganlah serahkan diriku kepada diriku sendiri untuk aku urus walaupun hanya dengan sekelip mata. Karena kita tak tahu apa yang akan berlaku pada akan datang. Kita memerlukan pemeliharaan Allah. Kita memerlukan panduan dan ilham daripada Allah dan ilmu daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu tuan-tuan dan puan kita ni bila nak tidur kita doa benda yang sama di antara doa yang masyhur yang sahih dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam riwayat Abu Daud dengan sanad yang sahih. Mungkin tuan-tuan dan puan-puan dah amal doa ni waktu waktu nak tidur iaitu kita doa bismika rabbi wa da'tu da jambi wa bika arfa'a in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Bismika rabbi wa jambi dengan nama Tuhanku aku meletakkan sisi badanku. Wabika arfa'ah dan dengan kudratmu wahai Tuhan aku mengangkatkannya semula. Fa in amsakta nafsi farham farhamha jika engkau matikan aku. Kita bila kita tidur ni roh kita keluar. Tu yang mimpi macam-macam tu. So bila roh kita keluar, fa in amsakta nafsi kita kata kepada Tuhan wahai Tuhan jika kau tahan roh aku tak bagi masuk balik dalam jasad aku farhamha sayangi dia wa in arsaltaha dan jika engkau pulangkan semula roh ini ke dalam jasad aku semula fahfadha peliharalah dia. Kama tahfadhu bihi ibadaka salihin. Seperti mana? Ha, seperti mana engkau pelihara hamba-hamba engkau yang salih. Ha, riwayat Abu Daud dengan sanad yang yang sahih. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang rahmati Allah sekalian, orang yang memerlukan pemeliharaan Allah, penjagaan Allah ni orang beriman. Ha? Dan mereka tahu bila Allah jaga kita, bila Allah pelihara kita, tidak ada orang lain boleh bahayakan kita. Tidak ada orang lain boleh apa-apakan kita. Allah Taala sebut in tansurullaha allaz yansurukum wa yuthabbit jika kamu tolong Allah Allah Taala akan tolong kamu tolong Allah maksudnya jika kamu lakukan perkara yang Allah perintahkan buat jihad Allah akan bantu kamu wa yuthabbit dan Allah Taala akan meletakkan menetapkan kaki kamu menetapkan pendirian kamu ya baik dan bila kita jaga hukum-hukum Allah kita akan menjadi orang-orang yang saleh bila Allah jaga kita Allah Ta'ala juga bukan hanya jaga dan Allah Ta'ala jadikan doa kita ni doa yang diterima. Sebab tu dalam hadis yang tadi, Tuhan kata dia jadi mata, dia jadi telinga, dia jadi kaki, dia jadi tangan. Kawal, Tuhan kawal semua ni. Tuhan kawal semua mata, tangan, kaki kita ni. Allah Ta'ala sambung lagi. Allah Ta'ala kata, Wala in sa'alani la'u'tiannah, wala in ista'adhani la'u'idhanah. Jika dia minta kepada aku, aku akan beri dan jika dia minta perlindungan kepada aku, aku akan beri perlindungan kepada dia. Ya, baik. Kemudian Nabi SAW kata kepada Ibn Abbas, jika engkau minta, mintalah kepada Allah. ini satu benda yang penting, iaitu kita tak payah nak hina diri kita, nak pergi jual maruah diri, jual prinsip diri, hanya semata-mata kerana kepentingan dunia. Kerana Allah yang maha kaya. Apa saja yang kau nak minta pada Allah. Minta kepada Allah. Tak perlu jual prinsip. Kadang-kadang ada manusia kerana nakkan sesuatu. Nakkan kedudukan, nakkan pangkat sampai jual prinsip. Benda yang Allah Ta'ala kata haram pun dia kata halal semata-mata kerana kedudukan dia. Kerana kedudukan yang dia cari. Tak perlu. Nabi kata kepada Ibn Abbas, bila kamu nak minta, minta kepada Allah. Kalau Allah nak beri, tak ada siapa boleh halang. Lama ni alima a'tait. Ini yang kita baca selepas salat. Wahai Tuhan, tidak ada penghalang jika engkau nak beri. Wala mu'tiya lima mana'at. Dan tidak ada pemberi jika engkau halang. Nabi ajar kepada Ibn Abbas tentang konsep tidak ada yang berlaku dalam dunia ni melainkan semuanya dengan kuasa dan kudrat dan kehendak Allah Azza wa Jal. Ya? Bila engkau minta, minta kepada Allah. Minta apa? Doa lah. Ha? Sebab itu Allah Ta'ala kata, Udu'uni astajibalakum. Doa lah kepada aku. Aku akan mustajabkan doa kamu doa kepada aku, aku akan mustajabkan doa kamu. Itu yang saya cerita pada tuan-tuan dulu kan. Kadang-kadang saya doa. Benda, saya bukan orang soleh, Saya bukan orang baik pun. Banyak kelemahan saya. Tapi Allah Ta'ala bagi apa yang saya nak. Allah Ta'ala bagi apa yang saya mohon dan saya minta. Bahkan lebih daripada apa yang saya minta pun Tuhan bagi. Kita tuan-tuan pun sama. Tuan-tuan dan perempuan juga sama. Kadang-kadang kita banyak fikir benda yang Tuhan tak bagi. Sedangkan benda yang Tuhan bagi kepada kita terlalu banyak benda yang kita tak minta pun kadang-kadang Tuhan bagi dari sudut kebaikan dan nikmat dunia yang tu kadang-kadang kita tak ingat kita banyak fikir dan fokus benda yang Tuhan tak bagi dan Tuhan tak bagi bukan maksud Tuhan tak bagi langsung mungkin Tuhan akan bagi di akhirat ya mungkin Tuhan akan bagi uh, di di uh, uh, pengampunan daripada uh, sorry uh, kebebasan daripada bala yang sepatutnya terima kita Tuhan bagi apa yang kita perlu uh, bukan Tuhan semestinya bagi apa yang kita nak Okey, baik Kemudian minta pada Allah ni tak pernah uh, orang kata apa ada limit. Sebab itu Allah Taala sebut dalam sebuah hadis kursi riwayat Imam Muslim. Allah Taala kata kalau semua ni ya wa in kanu uh, apa ni ya benar Adam uh, Tuhan kata wahai anak Adam wa in apa ni in lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum fi uh, fi sa'idin wahid fasaluni a'taitu kull wahid minkum mas'alatah wala yanqus mimma indi Allah Taala kata dalam hadis kursi ni atau kamaqal kata Allah kalaulah orang yang paling awal di kalangan kamu dan yang paling akhir manusia dan jin di kalangan kamu berada di satu tempat semua ada satu tempat ya minta kepada Allah semua serentak daripada manusia sampai Adam sampai manusia terakhir daripada jin dan manusia semua minta pada Allah duduk satu tempat minta pada Allah semua minta serentak a ataitu kull wahidin minkum mas'alatah amin ha, hum mas'alatah yang mana aku akan bagi semua aku boleh bagi semua apa yang mereka minta setiap satu apa yang dia minta wala yang kusali kami mimma indi yang mana aku bagi pada semua pun semua manusia, semua makhluk Tuhan bagi yang minta pada ni, manusia semua aku minta aku bagi, jin semua minta aku sebab aku boleh bagi. Satu kan serentak. Dia bank ni tuan-tuan. Ha ni bagi contoh bank. Bank ni kalau semua depositor minta duit, semua sekali bank bergerak. Saya simpan duit kat bank kata tuan-tuan simpan duit kat bank, kita buat satu uh, mesyuarat tergempa, kita kata semua depositor, semua pemberi-pemberi deposit dalam bank sekian-sekian, esok kita gempa bank, kita gempur bank, kita keluarkan semua deposit kita bank akan bankrupt bank ni boleh bertahan sebab tak semua keluar duit serentak pada satu masa semua duit mereka so dia boleh rolling ada orang minta ada orang tak minta ada orang minta waktu ni ada orang minta esok ada orang minta bulan depan ada orang minta tahun lepas sebab tu dia boleh rolling dia boleh berniaga tapi kalau semua minta serentak dia habis dia tak boleh buat apa kerana duit tu adalah duit depositor duit tu adalah duit pemberi deposit Allah Azza wa Jalla bukan macam bank Allah Ta'ala bukan macam bank. Semua minta serentak Allah Ta'ala boleh bagi. La yang kususali kami ma'indi. Semua itu tidak akan mengkurang sikit pun pada aku. Kalau kurang pun seperti mana jarum yang diletakkan di dalam, jarum benang yang diletakkan di dalam laut. Jarum benang bila letak dalam laut adalah basahlah jarum tu. Tapi laut tidak berkurang. Tak nampak berkurang. Itulah nikmat Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab itu kita nak minta, minta pada Allah. Ya? Dan minta kepada selain daripada Allah ni merupakan kehinaan uh, ha, kehinaan dan orang kata apa kerendahan. So kalau kita minta pada orang nampak macam kita hina lah. Minta pada Allah. Eh, ya, minta pada Allah itu yang kita ulang setiap hari ia akan abu dua ia akan engkau Engkaulah yang kami sembah wahai Tuhan dan engkaulah Tuhan yang kami minta tolong. Ya? Baik. Kemudian hmm. faedah daripada hadis ni juga Nabi sallallahu alaihi wasallam nak bagi tahu kita tentang konsep manusia ni memerlukan kepada rahmat Allah setiap masa dan setiap keadaan. Ha, kita ni setiap masa perlu pada Allah. Allah tak perlu pada kita. Sama ada waktu senang pun kita perlu Allah, waktu susah pun kita perlu Allah. Kita perlu Allah memelihara kita, kita perlu nikmat Allah pada kita setiap masa. Dan hadis ni juga membuktikan Allah Ta'ala tak perlukan pada makhluk. Allah Ta'ala tak perlu pun kita minta tolong kat dia tapi kita yang lemah kita yang memerlukan pertolongan daripada Allah dan pentingnya kita ibadat dalam setiap keadaan sama ada pada waktu senang dan susah ni penting juga kerana kalau waktu senang aja, waktu susah aja kita doa pada Allah payahlah seolah-olah macam waktu susah baru nak cari Allah sedangkan waktu senang kita tak cari Allah kita tak cari, kita tak peduli pun kita tak ambil tahu pun ah uh, itu bahaya adab kita dengan Allah azza wajalla orang saleh doa mereka diterima bantuan mereka Allah taala bantuan yang mereka minta Allah taala akan beri kerana mereka ini sentiasa beribadat kepada Allah dalam keadaan senang dan susah kemudian hadis ni juga nak bagi tahu kepada kita tentang konsep ikhtiar dan tawakal ya betul nabi sallallahu alaihi wasallam sebut Sesuatu perkara kalau Allah Taala takdirkan kena kamu kena. Dia tak akan pergi tempat lain. Sesuatu benda yang Allah Taala takdirkan tak kena kamu dia tak akan kena. Dia tak akan pergi je kena kena kepada kamu. Maksud takdir Allah tak silap. So kita tawakal. Benda yang Allah Taala bagi pada kita tawakal. Kadang-kadang kita tu jaga sungguh, sanitize tangan, tiba-tiba Allah Taala takdirkan positif Covid. Takdir Allah. Terima. Tawakal. Kerana Allah telah menentukan. Yang mana umat kalau mereka berpakat untuk memberikan manfaat kepada kita, mereka tidak akan beri benda yang baru kalau Allah Taala tak izinkan. Kalau benda tu dia orang nak memberikan mudarat kepada kita, tidak ada mudarat yang Allah Taala boleh beri melainkan apa uh, sorry, tidak ada mudarat yang umat boleh beri melainkan apa yang Allah Taala telah tentukan pada kita. Maka sebab itu ulama salaf zaman dulu tuan-tuan dan -tuan membuat berdepan dengan pemerintah yang zalim ni mereka sangat berani. Sehingga kan ada satu kisah seorang pemimpin yang zalim nama Hajjaj, dia pernah sebut kepada seorang yang salih pada zaman tu, dia kata, kamu kena taat kepada aku ke tak aku seksa kamu? Kamu kena dengar cakap aku ke tak aku seksa kamu? Orang salih pada zaman tu mengatakan, kalau kami tahu nyawa kami di tanganmu, dah tentu kami sembah kamu. Tapi nyawa kami bukan di tanganmu, nyawa kami di tangan Allah Azza wa Jalla. Ini ke konsep mereka. Yang memberi manfaat, yang memberi mudarat, hanya Allah subhanahu wa ta'ala bukan manusia. Ha, ini penting ni. Saya pun kena nasihati diri saya untuk benda ni. Kena berani, kena cakap betul. Bukan suruh maki orang tak. Tapi kena cakap betul. Benda tak betul kena bagi tahu tak betul. Benda betul bagi tahu betul. Tak kira siapa pun. Ha? ha, tak tak kira siapa pun. Dan ia tidak menafikan pun konsep ikhtiar. Sebab tu Nabi suruh doa. Sebab tu Nabi suruh minta tolong kepada Allah. Bila minta tolong kepada Allah, kena usahalah. Usaha lah bila doa kena usaha. Lepas tu baru tawakal. Konsep tawakal dan usaha ni ha, perlu diselarikan, perlu di, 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 dirangkumkan sekali. Bukan bila tawakal, tawakal tanpa usaha. Kata Ibn Rajab Al-Hambali, kedua-duanya adalah adalah dituntut. Tawakal itu iman kepada Allah. Kita bertawakal kerana kita beriman. Kalau kita, sebab tu kita tak bertawakal dengan manusia. Kerana kita tak beriman dengan kekuatan dan kuasa manusia. Kita bertawakal kepada Allah kerana Allah berkuasa atas sesuatu. So, bila kita bertawakal kepada Allah, itu membuktikan kita beriman kepada Allah. Manakala ikhtiar adalah ketaatan kepada Allah. Kerana Allah suruh kita berikhtiar, maka kita taat. Ikhtiar pun ya, tawakal pun ya. Kemudian, hadis ni juga nak membuktikan kepada kita bahawasanya yang akan berlaku dalam dunia ni, semuanya kehendak Allah. Tidak ada sesuatu pun yang Allah tak izin tidak akan berlaku. Jadi sebab itu jangan takut, jangan gentar. Ya? Jangan takut dan aa, jangan gentar kerana Allah Azza wa Jalla telah tentukan semuanya. Dan kita Nabi SAW juga mengisyaratkan supaya kita tidak berputus asa dengan rahmat Tuhan. Teruskan berdoa, teruskan minta tolong kepada Allah. Jangan putus asa. Kalau benda ni Allah Ta'ala jadikan kena pada kamu, memang kamu akan kena. Kalau tak kena, tak kena. Dia tak ada silap kena. Eh dia, patut dia yang kena. Kenapa aku pula yang kena? Aku tak ada buat apa pun. Takdir Allah kamu kena. Maka kamu kena bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ni benda yang disebut oleh Berjak ni penting juga. Kesusahan, kesempitan hidup ada kalanya diperlukan oleh manusia. Kenapa? Kerana bila seseorang itu diberikan kesusahan dan kesempitan dia akan dapat rasa bahawasanya Allah sahajalah tempat untuk dia mengadu. Ini disebut oleh Berjak. Allah saja yang boleh membantu. Tak ada siapa lagi dah. Sampai satu keadaan, mungkin kita rasa macam, tak, tak apa, ramai kawan-kawan aku, ramai kabel-kabel aku, aku insyaAllah boleh punya. Insya Tiba-tiba bila sampai satu keadaan, tak ada siapa boleh tolong. Masa itu kembalilah kepada Allah Azza wa Jalla. Kerana hanya Allah saja yang boleh. Yang kedua, kesusahan dan kesempitan ni, diperlukan oleh manusia dalam dunia ni, walaupun kita jiwa tak, kata tak nak, nafsu kata tak nak, tapi kadang-kadang iman memerlukan kesusahan dan kesempitan. Kenapa? kerana kesusahan dan kesempitan ni menjadikan ibadat kita sangat nikmat. Kita kalau kita senang aje, kadang-kadang kita tak rasa pun nikmat solat, nikmat doa, nikmat zikir. Tak ada keluar air mata pun. Kadang-kadang kita doa pun tak berapa nak tak tahu pun nak feel. Wahai Tuhan, tolonglah bagi aku segala kebaikan yang aku minta semalam. Wahai Tuhan, aku minta macam biasalah macam semalamnya. Kadang-kadang kita doa dalam keadaan tidak begitu serius. Manakala kalau kita diberikan oleh Allah dengan musibah, doa kita nikmat. Doa kita bersungguh. Maka sebab itu masa itu kita rasa hanya Allah yang boleh membantu kita. Sebab itu Ibni Rajab kata, Ibn Rajab kata, ha? nikmat apa ni? Kesusahan dan kesempitan menjadikan manusia sedar hanya Allah yang boleh membantu. Dan manusia juga bila dalam keadaan kesempitan dan dan kesusahan dia akan merasa nikmatnya ibadah yang dia lakukan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan nikmat dan dan kesempitan dan kesusahan ini yang berlaku pada manusia menyedarkan manusia bahawasanya dunia ni bukan tempat untuk mereka selesa dan bukan tempat untuk mereka lama berada di dalamnya kerana ada tempat yang lebih utama untuk kita fokuskan itu akhirat ya baik eh dan yang terakhir dunia ni tempat untuk kita diuji oleh Allah sama ada dia mukmin ataupun dia kafir semuanya diuji semua kena musibah. Tak ada manusia dalam dunia hidup tak ada musibah langsung. Semua akan ada cabaran dan ujian cuma orang mukmin mereka sabar dan minta tolong pada Allah dan Allah taala memberikan mereka pahala sebaliknya orang kafir mereka tidak apa ni tidak peduli apa yang Allah taala sebut maka mereka akan menjadi bakaran api neraka di akhirat nanti wallahu taala alam. Saya rasa cukup lah sekadar tu untuk petang ini. Uh, mudah mudah-mudahan